Okey, kita dekat taman rama-rama Melaka. Boom, adik mana? Ayah. Syirah. Ya. Hai. Salah perut dulu. Nanti kita jalan, okey? Memang cantik tempat ni. Melawa tempat ni. Okey, dulu kita bertiga, sekarang berempat. Isra dah pandai jalan. Ya. Yeah. Nak ke anak ambil lah. Kalau mainan mahal satu je. Kalau yang tak mahal tiga, okey? Ini kena mainan. Besok ayah akan pergi outstation ke Perlis satu bulan. Jadi hari ni kita beli mainan dulu. Ya sayang. Ini mahal ke tidak? Kejap, itu harga dia. Tak apalah, baby nak ambil, baby ambil je lah. Baby nak ni? Suka? Suka, baby. Belak. Apa? Belak. Salah pegang lah sayang. Ni pegang ni, ni. Ya, tolong ya. Betul kan tu balik, Yang dia orang buat. Ni pegang. Itu jatuh lah. Pegang. Boleh tak tu? Alright. Tak payah tolong. Berat sangat. Abang ambil apa bang? Abang ambil yang ni. Tengok main awak. Ya, dua. Dua ni. Ni ni. Ni satu harga RM70 tau. Main elok-elok. Tak mu apa? Sejak rosak, Alright, kita tengok kakak pula. Kakak mana ya? Jom, abang jangan lelak, jangan jauh dengan ayah, bahaya. Okey, mana kakak? Kakak. Ya. Ya sayang. Nak ni ya. Kenapa? Kakak nak ni ya. Kakak nak ke baby nak? Kakak tu. Kakak nak ke baby nak? Kakak ya. Kakak nak, okey. Kakak nak mana lagi? Mana nak? Baby nak apa? Kakak nak apa tadi? Tunjuk. Kakak, nak apa tadi? Yang ni. Tengok, Frozen. Kakak nak? Nak. Ambillah, ambillah. Ni ya, dah siap. Alright. Abang ambil tiga. So, abang ambil semua ni ke? Ha? Abang ambil semua Avengers? Lain-lain. Tengok. Ha-ha, ni apa ni? Ni tak tahu nama ni. Gambar apa tu kat video ayah? Ha? Ni Ant-Man. Tunjuk macam ni. Ant-Man. Okey lagi? Ni. Ini Iron Man ya. Ini Iron Man lagi. Ini Spider-Man. Spider-Man. Okey, cukup. Kakak ambil apa tengok? Wow, mahal dia. Wow, Frozen. Lagi? Lagi agak. What is this? Ni apa ni? Main makeup kuku. Alright. Ni kuku ni kecil-kecil awak boleh main, nanti dah besar tak boleh lagi ya. Tahu, nanti nak ambil sembahyang tak sah. Baby, baby ambil apa? Ni Frozen dan ni juga. Baby Frozen juga. Tunjuk kat ayah Frozen. Frozen. Lagi? Main kuku juga. Sama dengan kakak. Okey. Ayah nak tahu Ishraf pula. Mana Ishraf? Okey, ni, ni cinta hati saya. Padang sini. Ibu nak ambil apa? Mana ada apa? Ishraf, nak ambil apa? Biar lepas ke? Lepas habis. Nak mana? Nak ni apa? Ishraf baru 1 tahun 2 bulan. Baru paling cepat jalan ya. Kakak dengan abang lambat jalan. Aduh ya. Ishan nak mana? Nak. Ha? Ni. Ni. Ya. Tak, biar dia pilih sini, biar dia pilih sendiri. Ayah. Ya. Ishan nak cucu. Ya, Ishan tadi cucu yang ni. Ya kan, tepi bang, Ishan nak mana? Cucu. Adik nak mana? Adik. Ha? Tunjuk, ambil, Tu, nak tu. Ni girl punya lah. Ayah. Yang ni je lah. Tadi tunjuk ni. Isha nak mana? Nak tu. Nak tu. Itu tak boleh. Ayah, dia tunjuk apa ayah ya? Ini kuku ni, nampak ni. Okey.
Abang nak ambil apa? Abang dah cukup kan? Ada. Tak lagi kan? Ambil. Ni. Ambilkan bagi abang. Ambil abang. Hey. Alright, ambil. Tak nak, dia tak naklah abang. Ambil lain. Cari mana lain, cari mana lain. Bagi. Tak nak. Okey, tak nak, tak apa. Okey. Lagi, kakak ambil apa lagi? Baby nak apa lagi? Nak tu. Tengok, abang nak apa tu, tengok. Pusing kat ayah, pusing. Buat ais krim. Pandai ke main tu? Pandai dah. Ha? Pandai dah. Okey, baby dah cukup ya? Baby dah empat dah. Main dan cerita dah banyak kat bakul itu. Dah habis umur kita jadi minat. Iya. Baby dah empat ke? Dah empat dah. Mana empat? Ni, satu, dua, tapi kat belakang awak tu tiga. Third counter, satu, empat. Okey dah cukup. Cukup. Ada hab. Ayah, baby tiga. Awak pun ambil empat, awak ambil satu lagi, awak nak ambil apa? Oh, ya. Okey, ya. Cukup, seorang empat je. Ya, empat. Kakak nak apa? Ni apa ni? Book color. Kakak suka? Ha? Kakak nak? Okey dah. Kakak ada satu, dua, lagi tiga. Ambil satu lagi, kakak. Ya, yang terminan tu. Ambil satu lagi. Ya, yang terbuat terminan tu ke? Macam mana, sayang? Terminan tu. Ni, letak atas ni. Boleh dah, ya? Cubalah tolak. Tolak. Nak pergi kaunter. Pergi kaunter bayar. Ha? Pergi kaunter dulu. Okey, ready. Kakak nak ambil apa lagi? Isyarat mana yang? Tengok isyarat ni. Adik nak. Adik. Nah, nah. Oi, tak nak. Ambil. Nak. Nak ke? Nak. Ambil. Angkat. Abang ambil apa lagi? Abang ambil. Gambar apa lagi abang ambil? Yang ni ya. Painter. Black Painter. Okey dah. Okey, awak tolak kaunter. Awak tolak kaunter. Isyarat, jom. Bangun. Up. Up. Oh, nak ni. Nah. Tak nak. Jomlah, awak tak nak. Tak apalah. Jom. Okey. Dukung ni. Baby, jom hantar kat kaunter. Hantar kaunter. Kedai mainan ni dekat Regina Mall, Port Dickson. Kakak, dah loop dah belum? Dah tak nak. Okey, hantar kaunter. Okey, ayah nak bayar. Okey, sekarang kaunter. Baby pun nak bayar. Dia tutup suara tu. Okey, jom. Let's go. Jom, come. Abang. Jom, sekarang. Kaunter bayar, so ayah nak. Cepat, dah ada maghrib. Nak isyak lagi. Ha? Ambil isyak. Isyak, kam ya. Kam kat ayah. Oh, ni jalan blok, jalan dalam mati. Jom, kam. Cepat, ayah nak bayar. Baby. Cepat. Baby, cepat. Pusing sini. Baby, sini. Oh, besar ni baby tu. Jom. Kakak okey tak? Okey. Okey. Oh. Ya, sangkut. Ni tadi ni laju ni pun yang terbaru. Haa, zombie yang terbaru. Ya ke? Ada laju dia. Ya. Isha kat mana? Okey, semua betul ni. Okey, Hati nak kira. Ayah. Abang, bisa lah. Ya. Okey. Esok. Ini baby punya. Ini baby. Ini baby punya. Dia ni baby punya. Ini adik kecil punya. Masuk sekali. Ini baby punya. Dulu tiga kan? Sekarang sama seorang lagi. Akhirnya baby punya dulu. Okey.
besok saya akan off-station ke Perlis 1 bulan. Lama. Jadi Bali stok mainan tak ada nak dulu. Okey, terbaik. Nanti kita tengok berapa ringgit semua ni. Stok tu. Tengok kakak. Amin, pinjam kakak. Sudah siap kan? You kira masuk bil dulu. Okey, ya. Ni. Ni baby Ishraf, Ishraf. Ishraf. Ishraf ni. Ah, tu Ishraf punya. Rajin, kakak-kakak belajar lagi. Oh, adik ini suka marah-marah lah. Okey, kedai mainan ni dekat dengan Mr. DIY Regina Mall. Ha, tu Mr. DIY. Ayah. Sayang. Kita lebih bawah atas bowling. Atas tu ada bowling. Ha. Bawah. Regina Mall, Port Dickson. Adik, nak tolak ke mana tu sayang? Nak beli yang dia suruh. Ha, tolak. Tolak. Oh, dah pada jalan. Ha, boom. Adik, ada dalam troli tu ke? Ah, jual. Nanti kakak, ini troli dah jual tak? Ini troli boleh jual, ini troli. Itu. Boleh jual boleh, tak? Ya, boleh. Kerja nak suka lah. Eh, ambil. Kakak, ini troli boleh jual tak? Ini troli boleh jual tak? Ni. Troli tak ada jual. Ha? Kari boleh jual. Sekejap lagi kita nak bayar. Apa ni? Wah, ni kena beli ni, kena cari ni troli ni. Ha? Okey, oh dapat voucher. Yang, yang. Betul tak, Kak? Ya. Ah. Jumlahnya 863.30. Berapa jumlah? 8 voucher RM50. Okey, ah ini kedai ni kalau kita beli harga berapa tu, Kak? Beri RM350 voucher. Betul, 100. Bos boleh dapat 100. Okey, bayarlah. Yang pegang. Yeah. Berapa semua, Kak? Okay. Kakak, baby, abang, mereka ambil main awak sini. 763.30. Berapa? 763.30. 763.30. Dapat 30 tak payahlah. Ya, iyalah. 760 dah lah. Ya, 760. 760. Kalau 3 boleh naik. Kita Cina baik. Ya, yeah, pandai lah, Kak. Ya, yeah, abang, come here. Bos, lagi bateri tulang free lagi, bos. Nama A, 3A. Ini sambungnya ni, baby ke, Kakak? Ini, baby ni, ini juga. Itu baby ni, itu Kakak ni. Kakak ada 3 orang lagi, ada magic. Magic di dalam. Ada buku kan? Buku magic. Buku Kakak punya. Ini Kakak punya. Kakak. Baby banyak mah. Baby. Kakak ada buku dia kata. Baby. Ini siapa punya? Ini baby punya. Baby banyak je baby beli. Yalah. Wah, baby. ni awak angkat tau. Awak beli banyak, awak angkat sendiri. Tak boleh. Abang, sikit jangan bising. Ni, ni baby punya semua. Angkat sendiri. Awak dapat. Berapa semua, Kak? Semua bayar 763. Voucher 100? Ya, voucher 100. Okey. 763. Ya. 63 yang lama yang bagus, oh.
7 campur 6 6 6 12 13 13 14 15 16 6 7. Ah, betul, cantik. Cantik kan? Ha. Pandai business. 2 3 4 5 6 7 7 50 600 800. Ha. Abang jangan bising orang. Kamu guru-guru. Kakak, cuba letak sikit balon. Okey, baby. Kami yang sekarang. Eh, nampak tak? Baby paling banyak. Jadi, bawa, macam mana nak bawa ni? Tak boleh. Cuba bawa. Awak banyak sangat, awak bawa sini. Ayah, barang tangan awak penuh tu. Ayah ada barang ayah. Biar ibu. Kat, tu mana barang sini? Ayah. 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 Adik, dia lah bising abang. Macam nak bawa tu? Banyak-banyak tu? Dia fikir, Pak. Ah, main ni seorang dia banyak. Ya. Kalau awak tahu tangan awak dua, awak ambil sikit dah lah. Awak banyak-banyak buat apa? Ha, siapa nak bawa ni? Ah, jual balik boleh tak? Boleh jual balik? Ya. Minta lah tolong maklum. Minta lah tolong maklum. Kakak berat tak? Okey, sini Pak Ayah. Ya. Dah gula-gula, jom beli. Ah, tak apa-apa, Kak. Saya nak makan gula. Okey. Kami lah, Abang. Baby, Kakak. Ayah beli mainan, main sama-sama, okey? Nanti ayah tak ada, ayah operation sebulan. Faham? Nanti kalau rindu, kau lah yang faham. Hello. Dia nak juga lah, Kak, itu. Ya, dia tahu. Okey. Seronok, tuan-tuan, bayar anak-anak. Kepada follow-follow kita, terima kasih support kita. InsyaAllah kita jumpa esok di Perlis. Projek rewiring banglo 3 tingkat Perlis. Terbaik. Assalamualaikum. Okey, jom balik. Ishraf. Jom balik. Jom.